buat game, selesa awak buat game macam game Barbie tu, boleh tak? Jual baju dia mahal-mahal sikit. Okey. Buat. Yang ni siapa pula ni, guys? Ya Allah, tidur. Bos datang tidur pula. Bangun. Kan dah bangun. Amboi, manager buat-buat rajin eh. Assalamualaikum, guys. Welcome back to Horrid Gaming. Korang apa khabar? Hari ini, guys, apa Harid main game? Apa guys eh? Ingat tak game hari tu? Game yang mana? Awak tengok video ni. Ayah kita kata dia dah penat sangat dah. Sebab Abang Harid selalu main Roblox ni, guys. Dan itulah game kita selalu gagal. Sampai hati ayah dengan mama cakap macam tu. Saya akan buktikan dan saya akan jadi kaya main Roblox ni, guys. Selepas 4 jam menangis. So, dapatlah idea untuk kita buat game, guys. Nampak kan? Abang Harid kena marah oleh family Abang Harid, oleh ayah dan mak Abang Harid. Sebab buat game Roblox ni dikata buang masa dan tak berjaya, guys. Semua game Abang Harid tak berjaya. So, hari ini Abang Harid telah buktikan yang Abang Harid dah boleh jadi kaya, guys. Korang nak tahu macam mana Abang Harid jadi kaya? Mari sini, masuk rumah Abang Harid. Nampak tak ni, guys? Inilah pekerja pertama Abang Harid. Tengok. Buat. Satu game Abang Harid sekarang bernilai RM4,500. Itu seorang tau. Cepat. Yang ni pula, tidur pula dia. Bangun! Dah kena jerit dah. Siap pakai crown lagi. Tapi tidur berat sangat crown tu. Tolong. Bekerjalah. Sebab mahal tau Abang Harid bayar gaji awak. Jangan nak senyum sangat . Ni Ehsan ni, guys. Lama dah dia tak main dengan kita, Ehsan. Dah jadi raja awak sekarang . Bekerja. Mana manager ni? Manager ni awak ni kan? Nasib baik saya datang tau dan saya tengok tau. Kalau tak, mesti dia tidur lama tau. Rugi tau. Seminit je dia tidur, kita rugi. Jangan nak gelak sangat . Jangan nak senyum sangat . Buat kerja awak elok-elok. Abang Harid pun nak buat kerja juga lah, guys. Kita nak upgrade ke? Kita nak buat upgrade. Abang Harid dah upgrade dah semua dah. Kita nak buat game. Satu game kartuni. Lepas tu sport skate. Lepas tu speed run. Baru berpeluh orang tu main. Okay, guys. So, Abang Harid pun release game ni dan dapat RM4,589. Tak nak lah, Abang Harid dah jadi bos, guys. So, Abang Harid tak nak buat kerja dah. Kenapa Abang Harid kata Abang Harid jadi bos? Cuba korang fikir. Kenapa . Ingat tak? Pada permulaannya, Abang Harid hanya berjaya jual satu game dengan harga RM2 dan Abang Harid cuma ada beberapa pekerja. Sekarang, awak tak tahu kan berapa pekerja Abang Harid. Okey, dan duit Abang Harid pun dah kebuahlah, guys. Dah 45.8 million tau. Dan fans kita ada 51,000. Tapi itulah, dia tak dapat lawan lagi. YouTube Harid Gaming. YouTube Harid Gaming ada 70 lebih subscriber kan? 75k subscriber. Tersasul pula. Tapi road to 80k subscribers lah kan? Okay, guys. Kerja. Abang Harid nak bawa korang pergi jalan-jalan. Tengok kat sini Abang Harid punya bilik. Bukan bilik lah, rumah lah, guys. Rumah gaming ni. Bukan bilik dah, rumah . Sebenarnya kita boleh je beli ni, guys. Family approval ni kan. Ayah awal-awal tu dia minta 20 million. Dia ingat Abang Harid tak mampu sebab dia kata buat game ni tak boleh jadi kaya, guys. Tapi ingat tak, guys, benda ni. Not to self, become rich and famous and prove family wrong. Itulah yang menjadi kekuatan Abang Harid, guys. Kita boleh je approval bagi ayah 20 million ni. Tapi tak nak, guys. Kita tak nak bagi dia 20 million. Kita nak bagi dia 100 million, guys. Abang Harid nak betul-betul jadi kaya. Orang yang terkaya di Malaysia ni. Barulah kita pergi jumpa family kita. Harap-harap mereka akan terkejut dan terkejut, guys. Dah setahun dah Abang Harid tak jumpa mereka. Sedih, guys. Tapi itulah kehidupan. Kacau lah manager ni. Tapi kehidupan perlu diteruskan. Okeylah, tak nak buang masa sekarang ni. Korang tengoklah, inilah pekerja-pekerja Abang Harid, guys. Awak semua, siapa ni, guys?
Korang kenal tak? Ha, kalau korang kenal ataupun ini korang, sila tulis di ruang komen korang yang mana satu kan. Buat game, saya rasa awak buat game macam game Barbie tu, boleh tak? Jual baju dia mahal-mahal sikit. Okey? Okey. Bye. Yang ni siapa pula ni guys? Ya Allah, tidur. Bos datang tidur pula. Bangun. Ya dah bangun. Amboi, manager buat-buat rajin eh. Abang Harik ada kat sini, baru bekerja awak eh. Okey, yang ni dia buat game Barbie juga lah kot. Okey, semua perempuan yang bekerja dengan Abang Harik, Abang Harik suruh buat game Barbie. Sebab itulah, di Roblox ni game Barbie dia kurang kot kan. Tak banyak kot kan. So Abang Harik akan memperbanyakkan game Barbie di Roblox ini guys. Ni siapa ni guys eh? Tengok baju dia daripada belakang macam orang baring guys. Awak pula buat game-game yang berkaitan sukan. Okey. Buat banyak-banyak tau. Jangan malas. Okey, yang ni siapa pula ni guys? Berambut merah ni. Rasa-rasanya dia tengah pening ni guys ni, nak buat game apa. Ui, terus siap game dia tidur. Aduh, dan baju dia guys, kita dah kerjakan dia baju back di Jurassic World. So dia minat dinosaur guys. Awak buat game berkaitan dinosaur tau. Triceratops lawan T-Rex. Okey. Amboi, Abang Harik tahu pula jadi dinosaur eh. Abang Harik kan power. Okey, yang ni, kepala botak ni. Awak serius sangat eh? Awak buat game apa ni? Cuba bagi tahu Abang Harik. Tapi okeylah, dia bekerja dengan baik eh. Okey, muka dia pun serius je. Abang Harik tak nak kacau lah guys. Yang ni siapa pula ni guys? Berbaju putih semua. Macam Ehsan juga. Tapi dia pakai beg sekolah. Okey, awak buat game macam game sekolah tu. Satu game tu yang macam tak ada peraturan tu. Kan? Tak ada peraturan. Macam tidur je, siapa yang tidur tu? Ya Allah, awak ni tidur eh. Bos besar dekat sini pun tidur awak ni. Awak buat game apa? Tak ada idea lah. Okey. Dia tak ada idea guys. Okey, tak apa. Yang penting duit kita bertambah guys eh. Kita nak besarkan lagi guys. Okey, yang ni siapa ni guys eh? Wih, topi dia tu wih. Macam angkasa sikit lah. Angkasawan. Angkasawan ni kan. Okey. Awak buat game tentang Star Wars lah. Okey, sebab awak, saya tengok awak ni buat apa ni. Baju awak ni minat kepada Star Wars ni. Okey. Tolong eh, nombor pun 098. Power. Okey guys, so Abang Harik, untuk mengelakkan mereka daripada stres, Abang Harik pun buatlah taman permainan ni. Adalah si Patrick kat sini guys. Apa fungsi Patrick kat sini? Kalau drunk stress guys, kalau nak jerit kan, wah, kalau nak jerit macam tu akan mengganggu kawan yang lain. So drunk akan lompat kat sini guys. Wah, so jerit ke atas. Wah, macam tu. Pandai tak Abang Harik? Pandai tak? Pandai kan? Nampak tak kan? Weh, tidur pula dia ni. Bangun. Makin lama makin malas saya pekerja-pekerja Abang Harik ni. Tak tahulah nak buat apa. Tidur lagi. Tak apalah. Abang Harik dah kaya sebenarnya. Lagipun mereka ni budak-budak muda. So Abang Harik nak apa ni, nak bantulah mereka. Harap-harap mereka terus cekal. Terus cekal ataupun membina apa-apalah kan guys eh. Okey, ni siapa ni guys eh? Weh, berambut biru. Okey, buat game elok-elok. Tidur pula dia ni. Kerjakan dia manager. Siapa ni? Ni buat game Barbie juga ni. Kan? Weh, nanti Abang Harik bawa pergi bawah tu eh. Ni kawan-kawan kita ni bekerja elok-elok tau. Bekerja elok-elok. Ni wish. Ni apa ni guys? Game apa dia buat ni? Awak rasa game apa eh? Aduh. Okay. Sabar. Yang ni siapa pula ni? Bertuduh guys. Okay, awak buat game macam belajar mengaji. Buat dalam Roblox ni mesti ada game belajar mengaji. So parents-parents pun sukalah eh. Okay, bagus. Yang ni baju pink. Ni buat game Barbie juga. Yang ni buat game macam pergi pantai-pantai sikit. Buat macam Bloxburg lah. Barik pun buat balloon guys kat sini guys. Supaya macam kalau diorang stres kan, diorang boleh pegang balloon ni dan lari-lari lah. Okay, so di sini siapa yang ke atas ni, diorang tak suka aircon guys. So diorang suka terbuka. So yang kat bawah ni untuk orang-orang yang suka duduk dalam aircon lah. Okay, Abang Harik juga buat lah waktu rehat. Diorang boleh tengok TV guys ha? Channel Harik Gaming ke, channel Cartoon Network ke, mana-mana lah. Yang penting diorang buat kerja. Ni siapa ni guys? Baju adakah ni? Dia pakai baju Aish Hebat lah. Ni pemain Aish Hebat. Okey, awak buat game berkaitan Aish Hebat eh.
sebab tu dah tak tahu dah pergi mana. Ha, dah lama dah tak jalan balik. Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Awak buat game Barbie juga eh. Okey, okey, buat, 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 buat. Manager pastikan orang bekerja eh. Ini pandai kan eh. Tadi bukan ke awak bekerja ke atas hari tu? Oh, awak nak kat bawah eh sebab kat atas bising punya kereta. Okey, okey, okey. Yang ni siapa pula? Banyak perempuan yang kerja dengan Abang Arif. Uish, okey. Mungkin diorang, apa ni orang kata? Diorang stres. So, Abang Arif belikan mereka punching bag. Okey. Kalau stres, tidur pula dia. Bangun. Hey, oh, yang kat sebelah. Kat sebelah. Okey, okey, okey. Kalau stres, manager semua. Tidur dah dia, guys. Bangun, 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 bangun. Lepas tu awak punching bag kat sini, okay? Okay, yang ni apa pula guys? Drink machine. Yalah, awak minum kat sini eh. Semua manager bagi tahu semua Abang Arif dah beli kedai pula. Mesin minuman kat sini. Bolehlah minum apa-apa. Yang ni first ball. Apa ni first ball? Oh, okay. Untuk orang enjoy lah guys. Banyaklah Abang Arif belanja diorang ni. Lampu-lampu lagi. Barulah power kan. Barulah semangat kan. Buat kerja elok tau. Buat kerja elok. Banyak duit Abang Arif habis ni. Yang ni apa pula guys. Yang ni ada gambar anjing pula. Kita nak perli si Ehsan kat atas tu. Kita letak gambar dia tapi crown dia je. Muka dia muka anjing. Jahatlah Abang Arif ni. Okay, yang ni untuk pergi atas tu. Tu Ehsan tu. Ehsan. Nanti turun bawah tau. Tengok gambar awak kat bawah. Okay, so kita pergi tingkat bawah lagi guys. Yang ni betul-betul tak nak berkawan dengan orang. Ni pekerja-pekerja kita guys eh. Budak kecil je. Tapi rajin buat kerja. Bagus-bagus-bagus orang. Yang ni kembar guys eh. Pekerja baik yang ni kembar. Mereka akan buat game berkaitan kembar-kembar ni lah. Ataupun buat game two people OB macam tu lah. Tidur pula dia baru puji-puji. Bangun. Korang ni mungkin tak ada apa benda kat sini kan. Okey, tak apa. Abang Harik buat sesuatu kat sini guys. Supaya korang boleh buat sesuatu lah. Apa-apa. Ya Allah, bangun. Dia buat game dinosaur juga ni. Yang ni pun. Ini awak buat. Awak boleh buat macam istana negara ke. Macam apa ni. KLCC ke. Tolong buat eh. Tolong buat eh. Yang ni. Ni pergi pantai je lah kerja dia. Baju pun tak pakai. Tak apa, tak apa. Buat macam game Bloxburg lah. Bukan Bloxburg. Apa? Lupalah Barit. Game-game yang ada pantai lah guys eh. Laptopia. Manager awak okey? Tengok rambut awak ni macam serabut je. Baru jadi manager. Tengok je bun. Jerit je bun. Poster. Okey, poster siapa guys? Wui, poster Squid Game ada RPG. Apa ni? Ya Allah. Aduh, toilet. Ini bukan toilet sebenar. Kan? Ini bukan toilet sebenar. Ini ada design sahaja. Design je eh. Toilet dia ada tempat lain. Barik tak buat. Tidur pula dia bangun. Barik saja je guys. Siapa yang tidur banyak sangat? Abang Harik. Suruh dia duduk kat sini. 48 jam. 2 hari. Okay. So, inilah kawan-kawan. Ui, ada lampu-lampu lagi. Tak cukup, tak cukup. Okay. So, lampu-lampu ni kita hold dulu eh. Manager hold dulu eh. Banyaklah game kita. Ni siapa ni guys? Siapa ni? Macam kenal ni guys. Macam kenal. Tapi siapa eh? Ni pun siapa ni? Ini lagi lah guys. Ini dia buat macam apa ni? Game-game yang perang-perang lah. Okay. So, disebabkan Abang Harik ada duit lebih. Abang Harik nak besarkan lagi ruang Abang Harik ni. Nampak tu guys. Okay, jom. 8 million untuk hire seorang lagi guys. Siapakah ini guys? Mahal tau saya hire awak. 8 million. So, tolong berikan kerjasama yang baik eh. Yang ni 9 million guys. Siapakah ini guys? Siapakah ini? Kepala dia. Macam game. Macam abang kembar kat atas tu eh. Abang tukar tempat kat bawah ni. Okay. Stres lah kat atas. Okay. Tak apa. Untuk memastikan mereka tak tidur guys eh. Abang Harik hire manager satu lagi lah. Garang manager kita ni. Rambut kuning guys eh. Okay, friend yang seterusnya guys. Siapa ni guys eh? Rambut merah guys. Awak buatlah sesuatu. Dia pakai baju Game Ons lah. Ini mesti member Game Ons ni. Okay, buat elok-elok tau. Yang ni tak cukup duit lah. Kita ada 39 pekerja sekarang. Manager-manager tolong eh. Tolong pastikan kita reach. Kita reach target kita 100 million je. Kalau 100k mampus kita kan. Tak habis-habis kita main game ni. Okey, Abang Arif nak naik atas jap eh. Okey, semua okey eh. Jangan tidur. Kerja elok. Okey.
Abang Harik pun macam nak buat sesuatu lah, nak upgrade apa kan, eh? More money lah kat sini lah kan. Okay, 1 million. 1 million lagi. Okay, kita habiskan duit kita kat sini, guys. 5 million dia. Wow, guys. Kayalah kita, guys. Tak cukup. Tak cukup. Aduh, okay. So, macam mana cara dia Abang Harik doublekan duit Abang Harik? Awak tengok kat sini, guys. Inilah cara dia. Ada yang membantu, guys. Tak perlu guna Robux. Macam ni je. 3 minit kan, eh? Dia bagi kita 3 minit. Doublekan pendapatan kita. Dia bagi OB. Confirm lah Abang Harik. Easy kan? Confirm lah Abang Harik dapat. Kemalah. Okay, so dalam masa 3 minit ni, pendapatan Abang Harik akan didarab dengan 2 kali. Weh, terus 1 million, guys. 1.1 million. Kaya tak. Mana rumah Abang Harik? Mana rumah Abang Harik, guys? Lupa dah. Aduh, kat sini ke? Bukan. Mana rumah Abang? Oh, kat hujung tu. Yang ni. Arah sini kot. Bukan. Mana rumah Abang Harik ni, guys? Mana? Rumah Harik, Abang Harik dah nak penuh. Oh, ni. Alhamdulillah, jumpa pun. Sonic. Okay, mungkin ada Sonic kat sini, guys. Wow. Power. Lepas tu ada kereta juga. Wow, guys. Wih, Tesla, guys. Okay, guys, sabar. Ini apa benda? Oh, boleh tukar-tukar kereta. Guys. Wih, Mustang, guys, eh. Okay, jom. Kita pusing-pusing kat kedai pula. Kat sini. Oh, laju. Oh, drift, guys. Macam mana? Habislah kita. Okay lah. Siapa nak fight dengan Abang Harik boleh masuk kat sini, guys, eh. Okay. Korang semua, korang boleh tengok duit Abang Harik tu. 2.7 million. Sekejap je. Kalau nak, orang kata apa ni? Nak pujuk ayah Abang Harik supaya bersetuju dengan pekerjaan Abang Harik ni. Tapi tak nak, guys. Kita nak buat dia terkejut. Bukan sahaja bersetuju, eh. Okeylah. So, sampai sini saja video Abang Harik kali ini, guys. Korang doakan Abang Harik berjaya untuk capai 100 million dan bagi kepada family Abang Harik. Okey, bye-bye semua. Jangan lupa subscribe on Gaming Road to 80k subscribers. Bye-bye. Assalamualaikum.